Assalamualaikum semua. Selamat petang. Salam sejahtera kepada rakan-rakan, terutama sekali rakan-rakan UMF Friends yang saya hormati, saya kasihi. Hai, nama saya Mod Jimmy. Okey, Mod Jimmy iaitu moderator anda, moderator UMF anda. Okey. Pada hari ini saya nak share dengan korang. Dia ada lagi 3 lagi pasal yang saya nak buka. Okey, berkenaan dengan produk keluaran band Presto, okey, band Presto, okey, okey, band Presto iaitu Ultraman 3, okey. So, kebetulan saya dah lengkapkan keempat-empat koleksi Ultraman 3, okey. Yang first kali saya dapatkan produk ini daripada Secret Beast Mcop Mall, okey, Mcop Mall. Kalau siapa biasa deal dengan Mr. Yi, boleh dapatkan produk band Presto ini, okey. So far, kalau you all beli dengan Secret Beast, you all boleh dapatkan diskaun 5% dengan syarat anda mesti membuktikan bahawa anda adalah ahli grup UMF, okay? Ultraman Malaysia Fans, okay? Boleh berhubung direct dengan Mr. Yi. Nanti saya akan share dengan you all semua Secret Beast punya Facebook, okay? Dan you all boleh contact sendiri, boleh deal sendiri dengan Mr. Yi, okay? Ini adalah produk yang saya dapatkan daripada, saya beli daripada Mr. Yi Secret Beast Mcop Mall, okey. Alright. So, tanpa membuang masa, saya nak share dengan korang. Tapi sebelum itu, jangan lupa cuci tangan dulu, jaga SOP. Sebab tu kita tak tahu dekat pasal yang sampai ni ada kuman ke ada apa, kita tak tahu. Okey, so lebih baik kita jangan ambil lewa, jangan ambil mudah. Cuci tangan dulu. Alright. So, tanpa membuang masa, saya nak open up satu parcel. Okay. Okay, parcel ini saya beli daripada xlshop.com. Okay. You all boleh search website dia, XL Shop. Okay. Nanti saya akan share dengan you all semua. Okay. Saya tahu kat sini ramai peminat Ultraman 3. Kebetulan pula pada tahun 2021 ini merupakan hari ulang tahun ke-25 TDG. 3 Dyna ada Ultraman Gaia, okey. Ini dia. Okey, pasal pertama yang saya buka pada petang ini adalah merupakan set Glitter 3 band Presto, okey. Glitter 3 band Presto. Nampak tak? Clear Nampak clear okey. So, sekejap lagi saya akan buka, okey. Saya nak buka parcel seterusnya. Okey, parcel seterusnya ni saya dapatkan saya beli daripada ni Shopee lah, Shopee. Nanti saya akan share dengan you all dia punya kedai dia dalam Shopee, okey. Ini pun sama juga band Presto Ultraman 3, tapi saya lupa yang ni set Ultraman 3 yang mana? Adakah Blast ataupun Ultraman 3 Blast ataupun Ultraman 3 satu lagi tu Sky Type. Okay. Pasal seterusnya ni saya dapat set Ultraman 3 Sky Type. Tapi so far Ultraman 3 ni ada beberapa lagi yang sepatutnya pihak band Presto keluarkan. Sebagai contohnya yang belum sampai lagi, belum ada lagi sebenarnya, iaitu set Ultraman 3 Dark, Evil 3 dan juga Power Type. Yang tu belum ada lagi. Okay. Ini dia. Pasal seterusnya adalah set Ultraman 3 Sky Type. Okay, band Presto. Okay, nampak jelas kat sini dia mention Ultraman 25 tahun TDG anniversary, okey. Maksudnya Ultraman 25th TDG anniversary pada tahun ini, okey. So, nanti saya share sekejap lagi, kita akan open up semua sekali, okey. Saya nak buka satu lagi parcel, okey. Ini pun juga Ultraman 3, okey. Ini kalau dah ada glitter, dah ada multi type, dah ada sky type, for sure yang ini adalah Ultraman 3 Blast. Ini pun saya beli daripada Godel Hobby Shop. Datangnya daripada Bukit Mertajam, Pulau Pinang, okey.
Yang ni saya beli daripada Shopee juga. Okey, untuk makluman semua, okey, ketinggian untuk model ini adalah lebih kurang 17 hingga 18 cm. Okey. So far nampak cantik. Alright. Ini dia. Puzzle saya yang terakhir adalah set Band Presto Ultraman 13 sempurna Ultraman 25th CDG Anniversary tahun 2021. Okey. Jadi lengkaplah keempat-empat model Band Presto Ultraman 3 yang saya ada. Yang setakat ini yang dikeluarkan oleh pihak Band Presto. Okey, oleh pengeluar Band Presto. Okey. So far, okey, tak apa. Saya akan share dengan rakan-rakan semua keempat-empat model ini. Tunggu sekejap ya. Of course. Okey. Di hadapan saya ketika ini terdapat keempat-empat model Band Presto Ultraman 3. Okey. Dimulai daripada sebelah kiri. Saya ini adalah Ultraman 13. Okey. Seterusnya Ultraman 3 Multi-Type, Ultraman 3 Glitter 3 dan Ultraman 3 Sky-Type. Okey. So, saya nak buka lagi 3 produk yang saya baru saja terima selain daripada Multi-Type yang saya dah dapatkan, saya dah beli daripada Mr. Lee Secret Base Bangkok Mall. Okey. Tunggu sekejap. Untuk makluman ya, keluaran pertama Band Presto untuk Ultraman 3 ini, Ultraman 3 Multi-Type dikeluarkan sekali dengan Ultraman 3 Glitter 3. Okay? Untuk the second round punya, pihak Band Presto mengeluarkan set Ultraman 3 Sky-Type dan juga Ultraman 13. Dan dengan harapan saya, semoga pihak Band Presto akan keluarkan model Power Type dan juga model Ultraman 3 Tornado selepas ini. Okey. Sebab tak lama lagi Ultraman Trigger akan diperkenalkan dan akan ditayangkan di seluruh dunia. Okey. Mungkin pada bulan hadapan, bulan 7. Okey, dan yang terakhir saya nak unbox Ultraman 3 Sky-Type. Dekat Malaysia ni ramai sebenarnya peminat Band Presto ni sebab dia punya detail dia cantik compare tu lain-lain produk dan harga dia yang sangat-sangat berpatutan. Saya sendiri pun suka dengan brand Band Presto ni. Okey, ini merupakan Ultraman 3 Sky-Type. Okey, saya share. Untuk makluman ya, setiap pembelian figure Ultraman 3 ini daripada Band Presto, dia berikan kita ni lah penampakan figure untuk dia lebih stabil apabila kita nak display. Okey.
Okey. Ini dia, untuk makluman semua, inilah dia keempat-empat produk band Presto Ultraman 3 yang dikeluarkan sehingga kini. Okey. Selepas ini pihak band Presto dia akan mengeluarkan beberapa lagi model Ultraman, sebagai contohnya Ultraman Gaia, okey, dia ada keluarkan model Ultraman Trigger, okey, multi-type, dan juga glitter trigger, okey. Right. So dengan itu berakhirlah sesi unbox produk band Presto Ultraman 3 yang menjadi koleksi saya, koleksi terkini saya pada hari ini. So selepas ini nanti saya akan share dengan rakan-rakan berbagai-bagai lagi video berkenaan dengan produk-produk Ultraman yang akan saya terima dalam masa terdekat, insya-Allah. Okey, jangan risau. Okey, kepada rakan-rakan yang meminati, yang suka dengan video yang saya buat ini, rakan-rakan bolehlah subscribe, like, tekan butang loceng untuk menerima lebih banyak lagi video-video, dan juga boleh share kepada rakan-rakan yang lain. Okey. Salam sayang, salam hormat, salam BMF Satu Malaysia. Assalamualaikum. Bye bye. Ini dia produk Ultraman 3 keluaran band Presto bersaiz 17.5 cm. Ini merupakan koleksi sempurna anniversary ke-25 tahun Ultraman 3 Dyna dan Gaia. Antara produk keluaran band Presto dan juga Bandai, Ultraman 3 koleksi peribadi saya.